Bỏ bên đây à? Ủa, chị Trần này à. Trần này? Tạm bạc, em ơi, gặp ý. Tạm bạc Singapore. Tạm bạc Singapore. Chị bị tiệm bạc. Tạm bố lì, đâm bị nhỉ. Nhi, đêm nhìn đồn ăn đi, tại nhìn. Kita masak. Tambah Singapore. Rindu Singapore kan kita? Hari ni kita punya menu tempat Singapore dengan laksa Johor. Kita pergi selatan. Makanan selatan pula. Ini tu satu ke dua? Dua. Dua. Okay. Tak ada banyak. Bawang sikit kan? Sikit lah ni sebab air ni lagi satu nak buat ni. Cukup ni gelas ni. Dah lah. Lupa pula air kat atas ni letak.